When you give honest question, you will get honest answer. Berdakwah yang bagi hidayah itu Tuhan, kerja Tuhan, bukan kerja Nabi Muhammad. Kalau baca dari awal macam demi masa sesungguhnya manusia kerugian. So macam yang kalau kita letakkan expectation kita terlalu tinggi, boleh jadi dia akan jatuh serendah-rendah yang kita tidak akan sangka. Soalan kedua ni rasanya panjang. Boleh jadi kenapa orang tu tidak terima teguran, sebab sekarang ni pun kita masih tidak terima teguran. Dan tambahan daripada abang pula, bila kita abang ambil dari satu kata-kata daripada ada satu gambar ni, gambar orang putih, apa pelakon Iron Man, siapa nama dia? Tony Stark. DJ di Junior Manalah, yang penting Tony Stark, dia gambar dia, lepas tu ayat dia di bawah tu dia cakap when you give honest question, you will get honest answer. Itu tambahan ringkas abang. Jika maksudnya di sini, kalau kau mau dapat jawapan yang jujur, kau mesti bagi soalan-soalan yang jujur juga. Jangan kau mengharap orang semua jujur, tapi diri kau tak jujur. So Amin? Kalau Abang Arin dan Didu tegur pasal yang tidak dapat kejujuran tu tidak sampai kepada orang tu, saya pula akan beri pandangan kepada yang reaksi tu. Sebagai kita, bila kita nampak orang tidak boleh terima perubahan, kan? Itu kan betul kan, terima perubahan. Saya teringat dengan kisah Nabi, di mana Rasulullah sendiri pernah mendoakan atuknya tu untuk jadi orang Islam. Dan apa kata Allah? Wahai Muhammad, sungguhnya engkau tu cuma Rasul, utusan. Kerjamu cuma menyampaikan, berdakwah. Yang bagi hidayah tu Tuhan, kerja Tuhan, bukan kerja Nabi Muhammad. Jadi berbalik juga pada kita di sekarang ni, bila kita menyampaikan, bila kita mau sedarkan seseorang, bila kita mau ajak orang perubahan, jangan pernah expect yang kau mengajak tu adalah kau mampu ubah dorang, mampu bagi hidayah dengan orang. Ini silap kita. Kadang bila kita sudah rasa ada ilmu, bila kita sudah rasa mampu kecap hati seseorang, kita merasakan kitalah mampu merubah. Boleh jadi salah satu faktor kenapa orang tu tidak berubah, gara-gara niat kita. Kita menganggap bahwa kita yang boleh ubah orang tu, bukan Allah. Itu silap tu, bahaya. Sebaliknya kita serahkan kepada Allah. Tugas kita menyampaikan dakwah. Orang tu berubah ke tidak berubah, itu terpulang. Sebab yang bagi hidayah tu bukan kita, Tuhan. Allah. Lepas tu tambahan daripada abang pula, kita ambil dalam surah Al-As, iaitu surah demi masa. Kalau baca dari awal macam demi masa sesungguhnya manusia kerugian. Melainkan macam tu. Tapi hujung ayat daripada surah pendek ni, iaitu dalam surah Al-Aus demi masa ni, iaitu watawasau bil haq watawasau bis sabr, iaitu bila kita mau menyampaikan peringatan dengan orang, kita kena ada dua benda, iaitu kita sampaikan peringatan itu sebab benda itu adalah benar. Menyampaikan peringatan itu dengan kebenaran. Masa kita sampaikan kebenaran kepada orang itu, perkara kedua yang kita kena ready adalah kita kena bersabar dengan reaksi yang dorang bagi. Sebab manusia ni akan pelbagai ragam, dia akan, kalau kita expect macam pakailah tudung, lepas tu reaksi dia terima kasih, itu mungkin bonus lah. Tapi pakailah tudung, alah kau pun tudung kau singkat, contohnya. Jadi watawasau bil haq watawasau bis sabr, iaitu hak dan sabar ni. Hak ni kebenaran dan juga kesabaran. Sebab benda ni kita kena sabar. Sabar kenapa perlu sabar? Sebab sabar ni maksud dia tahan. Bila kita tahan ni, semestinya orang yang berada di dunia ni, sabar ni adalah untuk orang yang beruntung. Tidak ada orang yang tahan tidak beruntung. Semua orang yang tahan, semua beruntung. Macam kita lah sekarang kan. Semua macam kita lah sebagai hamba Allah, sebagai hamba. Kalau kamu tak, kamu dapat terganggu kan? Kalau aku terganggu dengan saja. Macam mana? Di mana Allahumma salli alaihi di mana surah tadi aku? Alah lupa surah aku. Mana surah abang? Watawasau bil haq watawasau bis sabr. Yang penting kita sampaikan kebenaran tu dengan, sebab kita sampaikan peringatan itu sebab peringatan itu adalah benar, dan kedua adalah kita kena bersabar. Nanti abang akan tambah lah kalau abang ingat balik apa poin abang tadi. Wallahu alam. Dari aku, tambahan dari aku, lower your expectation. So kalau
kita sudah memberi, katakanlah kita sudah memberi nasihat, jangan expect orang itu akan berubah secara drastik. Iyalah. Sebab point di sini adalah expectation tu sebenarnya. So macam yang kalau kita letakkan expectation kita terlalu tinggi, boleh jadi dia akan jatuh serendah-rendah yang kita tidak akan sangka. And then mungkin bagi contoh, mungkin kamu nampak diriku sekarang begini, bayangkan satu hari nanti kamu nampak aku di luar rambut warna merah. Oh, sedap dia bagiin. Rambut warna merah. So expectation kamu yang kononnya dia ni pernah bagi nasihat, tapi tiba-tiba satu hari nanti dia macam yang dia lah yang bagi nasihat dulu, tengok sekarang perubahan tu begitu je drastik. So lower your expectation, sebab hati tu kita tidak boleh pegang. Ya. Hati itu Allah yang pegang. Jadi hati ni akan berbolak-balik. Orang yang kuat hatinya akan teguh. Tapi itu pun dia boleh diuji dengan seteguh mana hatinya boleh pergi. Jadi maksudnya macam yang Okay. expectation tu, jangan letakkan expectation pada seseorang, jangan letakkan expectation pada satu benda, sebab mungkin boleh jadi apa yang kita expect tu tidak akan jadi, dan boleh jadi apa yang kita tidak sangka-sangka itu sebenarnya yang berlaku. Jadi jangan pernah meletakkan expectation pada apapun. Terima seadanya and then ikut, Englishnya follow the flow lah. Ikut alirnya, Alur pada waktu tersebut, itulah. Dan tengok sejauh mana perjalanan itu, sama ada positif atau negatif. So berbalik kepada expectation. Sebab expectation kita kalau terlalu tinggi pun dia akan boleh jatuh bila-bila masa saja. Dan bila expectation kita, manusia ni stres pula aku. Manusia ni bila expectation dia tidak tercapai seperti mana yang dia expect, dia punya kekacauan di hati tu orang susah mau explain. Pandai galau sendiri. Dia akan, kalau Indonesianya galau lah. So macam hati tu tidak keruan. So jangan letakkan expectation pada pandai apa-apa haru benda. biru sendiri. Betul. Dia. Tu dia. Jadi kepada adik-adik yang mengikuti live abang pada hari ini episod yang ke-37 untuk Arin Cicet. Kali ini kita buat kelainan dengan abang bawa adik-adik usaha abang untuk memberi pandangan sekali tentang ada dua isu yang kita cuba bawa pada hari ini. Dan pertama tadi, sekarang ni berlangsungnya jawapan untuk apa reaksi kita berhadapan dengan orang yang bila kita pernah nasihat dia tapi dia tidak berubah dan sebagainya. Apa reaksi yang patut kita buat? Ada kita perlu marah, ada kita perlu bertegas, atau perlu kita raikan, ataupun kita cek diri kita balik. Adakah diri kita penuh dengan kesalahan menyebabkan orang tu jadi macam tu? Sebab selagi mana, Pat ni sedih ni, selagi mana orang yang memberi nasihat itu tidak jujur pada dirinya, akan berlakulah dosa itu sampai bila-bila, akan berulang-ulang walaupun macam mana pun dia buat. Okey, aku dapat jawab dengan tenang. Okey, alhamdulillah. Okey, kau pula ada mau jawab pula? Tiada moodnya. Padahal kita ajak dia untuk bagi poin juga. Itulah iklan sikit. Jadi ada soalan kah? Manalah tahu kamu mau ada soalan tercetus ada cetusan idea sepanjang kami bercakap ni kan, tiba-tiba ada pandangan sendiri kah, macam bang apa pula bang begini. Manalah tahu kan? Ataupun kita ada mau tambah lagi ke kamu sebelum kita move ke soalan yang kedua. Soalan kedua ni rasanya panjang. Kalau dapat ringkas pun bagus juga sebenarnya. Ada pandangan lain? Tambahan. Kita ke satu sudut konteks yang kecil lah pasal tadi. Dan dia bukan penyataan, dia pergi kepada buka minda. Kan? Satu benda yang kita kena tahu dengan kitaran dunia ni, dia akan balikkan semua apa yang kita pernah lalui. Maksudnya salah satu ujian tu, ujian kehidupan, contohnya bila kita ni dulu penagih dadah dan kita sudah berubah, salah satu ujian yang Allah akan beri adalah Allah jumpakan kita dengan orang-orang yang menagih sebagai satu ujian. Same tu kepada situasi yang tadi kan, jika kita ajak orang, kita bagi nasihat sama orang, kita bagi tunjuk ajar sama orang, orang tak dengar, itu pun jadi satu ujian, gambaran. Sebab boleh jadi kita yang di waktu dulu tu antara orang-orang yang tidak suka terima teguran. Atau boleh jadi kenapa orang tu tidak terima teguran,
Sebab sekarang ni pun kita masih tidak terima teguran. Kita cuma berkias dengan kehidupan. Duduk seorang ada kata-kata sendiri. Nanti aku ambil. Jadi itu satu konteks yang kita boleh buka, apalah, buka sebagai satu benda yang kita buka minda, ajaran minda kita kan. Kenapa orang tu tidak boleh terima teguran kita? Sebab kan yang kita ajar, yang kita tegur dengan orang tu guna dalil, guna Al-Quran kan. Kita bukan guna menu dekat restoran. Kan kita guna benda-benda yang sahih. Kenapa benda-benda sahih tidak boleh tembus dalam hati kan? Jadi berbalik apa yang Abang Arin pernah cakap, hanya hati yang hidup saja boleh hidupkan hati yang mati. Jadi jika tidak hidup hati seseorang tu, bukanlah pula bermaksud hati kita ni mati kan. Cuma hidayah tu milik Allah. Hidayah milik Bapak. Kita rehat kejap. Hidayah milik. Kenapa kamu bagiin lagi? Sabri. Okey, kamu ada, sebelum kita pergi ke soalan yang seterusnya nih, yang agak mendebarkan, hati yang hidup mampu menghidupkan hati-hati yang lain. Kalau dia yakin kalau dia nak dibagi di dunia ni, semua tu Allah sudah sediakan di akhirat. Kalau kita di dalam keadaan yang lemah tu, kita yakin lemah itu adalah sementara. Pastikan kepalanya tu di sebelah kiri. Mana boleh bang? Dia tipu kami, jadi kami tipulah dia balik. Contoh yang betul sebenarnya. Kenapa ketawa? Kan? Kita kena tetap utamakan mak kita. Itu sebenarnya mama kita, yang mama kita.